Saya daripada Malaysia Save Our Future, iaitu satu badan NGO yang dibuat untuk memperjuangkan keselamatan kanak-kanak melalui penggunaan Child Resource System ataupun CASI di Malaysia. Baru-baru ini kerajaan telah mengumumkan penggunaan CASI diwajibkan bermula 1 Januari 2020. Menurut kerajaan, sejak tahun 2017, sebanyak 1,559 orang kanak-kanak bawah umur 10 tahun meninggal disebabkan kemalangan jalan raya. Dan kemalangan jalan raya adalah punca kematian utama kanak-kanak di Malaysia. Diikuti yang kedua ialah bayi tercekik dan bayi lemas. Jadi hari ini saya nak berkongsi tentang kenapa sebenarnya kanak-kanak atau bayi perlu menggunakan Child Resource System di dalam kenderaan. Yang pertama adalah tulang bayi masih tidak kuat. Jadi jika berlaku kemalangan, bayi mudah cedera. Ini kerana tulang bayi tidak dibentuk dengan sempurna lagi. Dan tulang ini menjadi keras atau sempurna apabila mencecah umur 18 tahun. Bila berlaku kemalangan, tulang bayi mudah untuk patah dan boleh menekan organ dalaman menyebabkan pendarahan dalaman. Secara semula jadi, ketika berlaku kemalangan, badan kita akan memergi refleks otomatik yang mana kita akan menyelamatkan diri kita dahulu sebelum kita menyelamatkan orang lain. Ini adalah respon semula jadi badan kita. Kerusi kereta direka bukan untuk kanak-kanak atau bayi, tetapi direka untuk orang dewasa sahaja. Sebab itu kalau baby atau kanak-kanak duduk, bila mereka pakai, tali pinggang itu akan silang kat muka mereka dan yang berat bawahnya akan kena dekat perut. Jadi bila berlaku kemalangan, tali pinggang ini akan menjerit leher mereka dan manakala tali di perut pula akan menyebabkan kecederaan abdomen dalaman. Di sinilah datangnya sebab ketiga, iaitu kita perlukan Child Resource System ataupun CASI, di mana CASI ini akan jadi satu pelindung yang mana bayi atau kanak-kanak duduk, mereka telah diikat dengan kemas dan menurut WHO, ketika berlaku kemalangan, ada tiga fungsi CASI ini. Yang pertama, Child Resource System ini akan menyebabkan daya hentakan itu tersebar ke seluruh badan. Yang kedua, Child Resource System ini dia akan cover tepi, yang mana jika berlaku kemalangan daripada tepi akan menyebabkan bayi itu selamat. Kalau ada barang-barang ataupun hentakan, bayi itu dilindungi. Dia macam satu kapsul untuk bayi. Biasanya Child Resource System atau CASI mempunyai 5 point harness atau kita panggil 5 titik keselamatan, yang mana ia memegang bayi pada 5 point, iaitu di bahu, di bawah dan di kangkang. Dan 5 point harness inilah yang memegang bayi, menyebabkan bayi selamat dan tidak tercampak keluar daripada kereta. CASI yang lepas piawai, iaitu piawai EC44 dan R129, boleh dapati semurah harga RM280 sahaja, yang mana lagi murah daripada harga handphone yang ibu bapa ada sekarang. Dan kalau dia kata tak duduk, dia simpan tiap-tiap bulan pun sama dengan nilai top up telefon dia. Sangat-sangat murah sebenarnya, sangat mampu milik. Dan bila kerajaan announce, ramai beberapa macam tak tahu anak saya ramai nak pakai mana dahulu. Utamakan yang paling kecil, kerana kedudukan yang paling baik adalah ketika bayi duduk di atas selimut. Jadi kami sarankan pakai CASI bukan untuk elak disaman, tapi untuk keselamatan anak anda. Biar anak menangis daripada ibu dan ayah yang menangis.